Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat berbahagia di pagi yang bahagia ini. Pagi Khamis di mana kebanyakan kita berpuasa sunat dan pertama saya nak ucapkan kesyukuran setinggi-tingginya kadar ilahi kerana kita diberikan ruang dan kesempatan untuk bertemu secara FB Live. Kedua, saya nak ucapkan tahniah setinggi-tingginya kepada Puan Teh kita yang menjadi pemacu utama Masjid Ibnu Abbas yang berusaha bersungguh-sungguh untuk menjayakan juga kuliah 2 bulanan mereka sehingga akhirnya tercetuslah idea untuk membuat apa yang kita katakan pertemuan dalam bentuk FB Live ini. Dengan itu kita masih dapat berjumpa, dapat bertemu, dapat menyampaikan kuliah dan juga jemaah dapat menambah ilmu. Terima kasih pada jemaah yang sudah bersedia insya-Allah untuk sama-sama dengan saya Dr. Rubiah Hamzah meneruskan kuliah bulanan kita yang memang dijadualkan. Maka sekali lagi kita ucapkan syabas, sabar dan tenang. Maka mari kita sama-sama panjatkan kesyukuran kepada Allah Ilahi dengan ungkapan Alhamdulillah. Kerana Allah masih beri kita kesempatan untuk merasa nikmatnya, manisnya kehidupan ini. Siapa yang merasakan tidak manis, maka dia akan menderita. Senangnya, ya Allah ya Tuhanku, mendapat ujian-ujian dari Allah. Sebab itu dipesan Allah, kamu bersyukurlah dengan apa yang dikurniakan. Kerana sejak kamu dilahirkan, kamu datang ke sini dengan telanjang. Maka aku yang bagi pakaian, kata Allah. Kamu juga datang sini dalam keadaan lapar, maka akulah yang bagi makanan. Dan yang ketiga, kamu datang dalam keadaan tidak tahu apa-apa. Siapa yang bagi kita pandai? Allah. Maka apa saja nikmat yang kita dapat hari ini, apa yang nikmat yang sedang kita nikmati hari ini adalah nikmat yang dikurniakan oleh Allah. Bukan kerana hebatnya kita, pandainya kita, kuatnya kita. Oleh itu sekali lagi, dalam apa keadaan pun, dalam perintah berkurung PKP ini, kita harus merasa bahawa ini adalah satu daripada cara Allah untuk menunjukkan kekuatan, keagungan, kehebatannya kepada kita. Supaya semua kita merasa, kita ni siapa-siapa je. Kita ni kecil je. Kita ni tak berkuasa. Maka dengan cara begini, kita akan merasa bahawa kekuatan-kekuatan Allah itu mengatasi semua kekuatan. Maka persediaan yang nak kita lakukan. Maka kita katakan Allah kurniakan di kita kata di bumi ini berbagai bentuk sentuhan. Maka datangnya coronavirus ataupun COVID-19 adalah merupakan satu sentuhan. Oleh itu kepada semua jemaah, sama ada jemaah Ibnu Abbas ataupun jemaah-jemaah lain yang sempat bersama pada pagi ini, diucapkan tahniah kerana terus sabar, terus tenang dan terus ikhlas menerima ujian-ujian dan sentuhan Allah ini. Juga kita panjatkan pujian tertinggi pada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mengajar kita arti kehidupan iman dan Islam. Dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, mudah-mudahan kita layak menjadi hamba yang paling dekat dengannya, paling rindu dengan Rasulullah. Mari kita semak dalam keadaan kita diperintahkan berkurung di rumah ini untuk menyemak berapa besar rindu kita kepada Allah. Dan mampu atau tidak rindu kita kepada Allah, rindu kita kepada Rasulullah itu kita pindahkan, kita kongsikan, kita sambungkan kepada anak-anak kita. Inilah persoalan-persoalan. Sebab itu kena ingat, dalam apa keadaan pun, tolong ingat apa yang dipesan oleh Allah di surah Al-Baqarah, bahawa Allah itu sangat lembut dengan hamba-hambanya. Allah itu sangat lembut dalam bentuk memberi santunan. Sebab itu kita kata mohonlah kepada Allah dalam apa bentuk sekalipun dengan solat dan sabar. Maka tahniah kepada kita yang sudah sabar menjalani PKP kita dalam keadaan tenteram sehingga kita mampu untuk mendapat idea, mengusahakan supaya kita terus bertemu walaupun dalam bentuk maya, katanya dalam bentuk FB Live yang diusahakan oleh pihak masjid yang sangat bersemangat untuk menambah ilmu, menambah ibadahnya. Jadi Teh dan krunya diucapkan sekali lagi tahniah. Dan untuk pertemuan pagi ini, kita akan menghuraikan sedikit persoalan yang ada kaitannya dengan anak-anak kita. Sebab kita sekarang berdepan dengan anak pagi, petang, siang, malam. Apa yang kita perhati pada anak-anak kita? Sebab itu kita kata setiap perkahwinan tidak akan merasa indahnya kalau tak punya anak. Betul? Tetapi indahnya, bahagianya, senangnya, gembiranya punya anak bertahan berapa lama. Ini yang kita nak simak.
masa nak dapat bahagia, menunggu, meraihkan dan sebagainya. Tapi setelah anak itu dapat, dari umur berapa anak itu sangat bahagia? Anak saya ni lucu-lucu sangat. Daripada umur 1 sampai umur 3 tahun. Umur 4 tahun sudah mula ragam-ragam sikit. Tapi kita kata tak apa, dia sedang belajar. Tapi bila anak menungkah kepada umur-umur baligh, masihkah lagi lucunya? Masihkah lagi bahagianya? Masihkah lagi gembiranya? Mari kita semak. Apa lagi bila anak sudah melintas remaja dan akhirnya jumpa nama alamnya dewasa. Maka dalam proses atau dalam keadaan, dalam suasana, kita sama-sama di rumah. Mari kita berkongsi sedikit apa bahan berfikir yang harus kita fikirkan untuk dijadikan tindakan bagi menyemak anak kita ini. Adakah madu yang menyenangkan, mengembirakan, ataupun dia jadi racun yang menyulitkan, memilukan, memalukan dan sebagainya. Maka itu tajuk yang akan dibawa, yang akan saya kongsikan, Yukmi kongsikan untuk para jemaah Ibnu Abbas dan juga semua yang sempat menonton. Mudah-mudahan ada faedah pada kita untuk kita meneliti apa perjalanan, tindakan, apa nilai, apa makna yang kita nak ambil setelah punya anak. Sebab itu Nabi pesan, kamu nanti, apa yang paling Allah tidak suka apabila ada hambanya kembali kepada Allah dalam keadaan mandul. Ini ungkapan yang kita nak angkat. Kalau satu lagi ungkapan yang berkata, jangan kamu sampai berjumpa Allah dalam keadaan muflis. Ini orang yang buat baik, buat jahat sama banyak. Akhirnya kebaikan-kebaikan ibadahnya pindah pada orang yang diinaya, orang yang dizalimi. Tapi pagi ini, Umi nak angkat pesanan, jangan kamu balik berjumpa Allah nanti dalam keadaan mandul. Ini satu peringatan yang kita nak pegang. Bila sahabat ditanya, apa yang kamu faham mandul? Mandul maknanya tak ada anak. Tapi yang Nabi kata apa? Bukan mandul sebab tak ada anak. Tetapi mandul apabila dia punya anak, tetapi tidak memberi apa-apa kebaikan setelah ibu ayah berangkat berjumpa Allah, setelah kita berjumpa di akhirat. Sebab itu apa satu daripada sebab mengapa Umi angkat tajuk ini, untuk kita sama-sama mendapat sedikit sentuhan supaya kita membaiki sentuhan-sentuhan kita pada anak-anak, supaya anak-anak merasa ada perubahan-perubahan yang patut mereka lakukan dan kita lakukan sebagai ibu dan ayah, dan mereka sebagai anak yang nanti bukan sahaja akan bersama dengan kita di dunia. Ibu ayah beriman, ibu ayah yang soleh-solehah, sangat mengharapkan dia akan bersama-sama dengan anaknya di dunia, dan sangat-sangat juga mengharapkan dia akan bersama anak-anaknya di akhirat. Mampu atau tidak, kita pegang tangan anak kita, suami keluarga kita untuk masuk syurga bersama-sama. Sebab itu kita katakan anak yang begitu adalah anak yang benar-benar jadi permata hati. Maka yang kita nak bincang, pertama kita kata kenapa kita kata anak itu boleh jadi racun, boleh jadi madu. Maka kita ambil kekuatan, kalau Al-Quran sebut pun, kalaupun katakan Ibn Katsir sebut, Ibn Qayyim pun sebut juga, mengatakan ada 4 karakter anak. 4 jenis karakter anak yang boleh menentukan sama ada nanti kita ini mandul atau tidak di mata Allah. Kita ini akan dapat aliran pahala setelah kita berangkat ataupun tidak. Sebab itu kita bukan saja mahukan anak kita bersama-sama kita di dunia, tetapi lebih penting lagi kita nak anak-anak kita akan sama-sama di akhirat nanti. Kalau boleh sama-sama masuk syurga. Ini impian setiap orang beriman. Impian setiap orang yang punya anak. Sebab itu kita kata, bila seorang anak Adam meninggal, maka apa yang tinggal, semuanya putus amalnya. Tetapi tetap ada dapat imbalan-imbalan daripada amal jarah yang dia buat, ilmu yang dia ajarkan. Dan yang paling besar ialah doa yang berterusan daripada anak-anak. Maka ini yang nak kita angkat. Ini yang kita nak angkat, bahawa kita kata mampu atau tidak anak kita itu. Anak kita mampu atau tidak jadi hadiah terbesar untuk kita merasa bahawa anak yang sedang ada bersama kita ialah anak yang nanti akan bersama kita di syurga. Minta maaf, tekak sakit sikit, kita minum sekejap. Okey tak?